أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyiban, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kembali kita bertemu pada malam ini untuk kita menyambung kuliah kita dengan mengambil faedah daripada kitab Tuhfatul Marid yang diterjemahkan dengan tajuk Tahurun insya-Allah menjadi pribadi yang tegar di tengah badai duka. Sebuah kitab yang besar sekali faedahnya, memberikan kita ilmu bagaimana berurusan atau berinteraksi dengan ujian sakit yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebuah kitab yang memuatkan 7 perbahasan secara komprehensif yang menjadi panduan yang terbaik untuk kita agar dapat berjalan sesuai dengan aturan syariat. Sebuah kitab yang disusun dan ditulis oleh Syekh Dr. Abdullah bin Ali Al-Ju'aitin hafizahullahu ta'ala. InsyaAllah malam ini kita akan kembali menyambung perbahasan kita masih pada bab yang keempat, bahagian yang ketiga. Bab yang keempat di bawah tajuk cuba yang satu ini pada menjelaskan bahagian yang ketiga di bawah tajuk doa-doa ketika mengalami kesusahan, kegundahan dan kesedihan. Dan ini merupakan siri yang ketiga dalam menjelaskan bahagian yang ketiga. Dan ini yang merupakan bahagian yang penting kerana ia memuatkan hadis-hadis ataupun wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk kita amalkan ketika mana kita berada dalam situasi, ya, sama ada kita berada dalam situasi kesusahan, kepayahan, kegundahan atau kegelisahan, kebimbangan, ya, jiwa tidak tenang dan seumpamanya, serta dalam keadaan kesedihan. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita ya pelbagai jenis dan bentuk doa untuk kita amalkan. Maka bolehlah kita memilih mana-mana doa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita di dalam bab ini, kerana semua doa-doa yang dipaparkan di sini adalah doa-doa yang diambil daripada hadis-hadis yang sahih. Baik, kita sekarang berada pada doa yang keempat pada muka surat 172, di mana telah berlalu penjelasan tentang 3 jenis doa yang mudah-mudahan kita telah menghafalnya. Dimulai dengan doa yang pertama, la ilaha illallahul azimul halim, la ilaha illallahu rabbul arsyil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ard wa rabbul arsyil karim. Ini doa yang pertama, ya, doa yang memuatkan faedah yang sangat besar kerana bertawasul dengan nama-nama Allah yang maha indah, yang padanya terhimpun kesempurnaan tauhid, iaitu mengandungi tauhid ar-rububiyah, tauhid al-uluhiyah dan tauhid al-asma was sifat,
ketundukan yang sempurna kepada Allah Subhanahu Wa Taala dari sisi pengucapan doa. Sebab itu maka Allah Taala akan angkat kesulitan, kepayahan dan apa saja musibah yang menimpa, sama ada dalam tempoh masa yang cepat atau ditakhirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, namun Allah pasti akan mengabulkan permohonan daripada hamba-hambanya, kerana Allah itu Dia Maha mengabulkan doa. Ud'uni astajib lakum. Mintalah kepada aku, maka kata Allah, aku pasti akan mengabulkannya. Tapi dengan syarat dia tidak terburu-buru di dalam mengungkapkan doa itu, sebagaimana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, yustajabu li ahdikum ma lam ya'jal yaqul da'autu falam yustajab li. Doa salah seorang daripada kamu akan dikabulkan selama mana dia tidak terburu-buru, tergesa-gesa dengan mengatakan aku sudah berdoa namun tidak kunjung dikabulkan doa tersebut. Baik. Jadi Allah Ta'ala Dia Maha memperkenankan doa hamba-hambanya. Kerana Allah, Dia di antara sifatnya, Allah memiliki sifat Maha Pemalu. Maha Pemalu apa? Bila hambanya memohon, Allah malu jika tidak memperkenankan doa. Sebagaimana sabda Nabi SAW, Inna rabbakum hayyun karimun yastahyi min abdihi idza rafa'a yadaihi ilaihi an yuraddahuma sifra. Sesungguhnya Rabb kalian itu, Rabb kamu Maha Pemalu dan Maha Mulia. Dia akan merasa malu kepada hambanya, iaitu jika hamba itu mengangkat kedua tangannya kepadanya, lalu dia mengembalikan kedua tangannya itu dalam keadaan kosong, yakni tidak dikabulkan doanya. Masya Allah. Maka berdoalah. Baik, hadis yang keempat adalah datang daripada riwayat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Dia berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, tidak sekalipun kegelisahan dan kesedihan mendera seseorang, kemudian dia membaca doa berikut, melainkan Allah Ta'ala akan menghilangkan kegundahan dan kesedihannya itu, serta menggantikannya dengan kebahagiaan. Doa yang dimaksudkan itu adalah muka surat 172. Allahumma inni abduka wabnu abdika wabnu amatika nasiyati biyadika madin fiyya hukmuka adlun fiyya qada'uka as'aluka bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka au anzaltahu fi kitabika au 'allamtahu ahadan min khalqika au ista'tharta bihi fi ilmil ghaibi indaka an taj'alal qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jilaa huzni wa zahaba hammi. Doa ni agak panjang. Sebenarnya 10 doa yang dipaparkan di dalam bab ini yang memberikan kita banyak pilihan, yang mana kita selesa untuk berdoa dengan doa-doa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang kita selesa, yang kita mampu, berdasarkan kemampuan kita untuk menghafalnya. Seperti doa ini agak panjang. Ada doa yang ringkas dan pendek tapi mencakupi. Maka berusahalah untuk mempelbagaikan doa itu. Dan yang terbaiknya adalah menghafal seluruh doa-doa itu. Jadi kita boleh membacanya dalam jumlah yang pelbagai. Dan itu akan lebih menguatkan, mengukuhkan untuk Allah mengabulkannya. Jadi maksud doa ini adalah, Ya Allah, Allahumma inni, sesungguhnya aku, abduka, aku ini adalah hamba engkau, Ya Allah. Jadi kita buka ucapan doa kita dengan menunjukkan kerendahan, perhambaan, pengakuan bahawa kita ini di sisi Allah adalah hamba. Maksud hamba sangat berhajat kepada Rabb-Nya. Kita mulai dengan merendahkan diri, mana tawaduknya kita di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala, sangat berhajat. Kemudian anak dari hamba laki-lakimu, iaitu kita ni adalah keturunan Adam alaihissalam, dan anak dari hamba perempuanmu, iaitu Hawa alaihissalam. Itulah asal keturunan kita. Dan anak ubun-ubunku berada di tanganmu. Kita ini di bawah kendali pengawasan
ya, bimbingan Allah Subhanahu wa taala. Keputusanmu berlaku kepadaku dan qada'mu atas diriku adalah adil. Ini dalam bentuk ya pembenaran, penegasan, pengiktirafan bahawa apa saja yang berlaku semuanya adalah di bawah ya takdir Allah. Apa yang berlaku semuanya daripada Allah Subhanahu wa taala. Maknanya menegaskan bahawa kita beriman tentang takdir Allah Subhanahu wa taala terhadap kita. Kemudian barulah memohon. Ya, aku memohon. Ya, as'aluka bikulli ismin. Aku memohon kepadamu dengan setiap namamu. Ya, ini kaedah umum menyebutkan seluruh nama-nama Allah. Nama-nama Allah itu ya tak terhingga bilangannya. Ada yang Allah nyatakan nama-namanya, ada yang Allah sembunyikan nama-namanya. Dan perincian ini nanti kita akan pelajari ya dalam bab yang berkaitan dengan tauhid al-asma was sifat. Ya. Dan ini adalah di antara ilmu yang wajib kita pelajari. Dengan mempelajari ilmu itu, kerana apa? Dia adalah ilmu yang paling agung, menduduki tangga yang pertama. Kerana apa? Kerana dia adalah ilmu yang berkaitan dengan ya, yaitu Allah Subhanahu wa taala itu sendiri, dan termasuk di dalam kewajipan ilmu yang berkaitan dengan ma'rifatullah. Apabila kita bertambah kenal kita dengan Allah, maka bertambah tunduklah kita kepada Allah, maka makin berusahalah untuk kita mendapat kecintaan ya daripada Allah Subhanahu wa taala, maka akan mudahlah kita untuk melakukan segala ketaatan-ketaatan yang diperintahkan oleh Allah taala. Salah satunya adalah Allah tanamkan dalam hati kita kesungguhan, kecintaan, kesukaan untuk kita sentiasa membanyakkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Aku memohon kepadamu dengan setiap namamu. Ya, as'aluka bikulli ismin huwa laka samaitu bihi nafsaka. Ya, yang telah engkau gunakan untuk menyebut zatmu. Jadi Allah memperkenalkan dirinya. Sebab itu di dalam mempelajari tentang ya, mengenali Allah, ma'rifatullah, ada 4 kaedah. Yang pertama, ya wajib kita beriman Allah itu ada. Itu nombor 1. Ya, Allah itu wujud. Ya. Yang kedua adalah yang paling mengetahui tentang Allah Subhanahu wa taala adalah dia sendiri. Dan Allah mengkhabarkan kepada kita tentang nama-nama dan sifatnya di dalam Al-Quranul Karim. Jadi hadis ini menyebutkan, aku memohon kepadamu dengan setiap namamu yang telah engkau gunakan untuk menyebut zatmu. Jadi Allah telah memperkenalkan dirinya. Jadi jika kita ingin mengenali Allah Subhanahu wa taala, maka bacalah Al-Quran. Ya, di awal lagi sampai di akhir semuanya akan berterusan. Kita akan menemui nama-nama dan sifat Allah yang Maha Agung. Sehingga ada ulama yang menyusun kitab, yang meneliti, mengkaji, kemudian dikeluarkan ya nama-nama dan sifat-sifat Allah Ta'ala di dalam kitab yang khusus. Ya, dengan itu maka kita akan lebih ya mengenali dan mendekati diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang telah engkau gunakan untuk menyebut zatmu, yang telah engkau turunkan dalam kitabmu. Itu kan nama Allah, sifat Allah semua ada di dalam Al-Quranul Karim. Itu yang prinsip yang kedua. Prinsip yang ketiga yang paling mengetahui tentang Allah Subhanahu wa taala di kalangan manusia adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam telah mengajarkan kepada kita tentang nama-nama dan sifat-sifat Allah taala di dalam hadis. Dan kerja kita telah mudah kerana telah ya dilakukan usaha kerja keras oleh para ulama. Mereka menyusunnya di dalam kitab-kitab, seperti mereka menamakan kitab mereka seperti ya kitab Asma was Sifat, dan begitulah seterusnya. Jadi ya, ini adalah prinsip penting jika kita ingin mengenali Allah, ingin mendekatkan diri dengan Allah dengan nama-nama dan sifatnya, maka pelajarilah daripada Al-Quran dan As-Sunnah. Itulah dia jalan yang benar, jalan yang hak. Jangan berpaling daripada jalan itu. Jangan mengambil daripada kaedah-kaedah yang tidak ada dasarnya daripada Al-Quran dan Sunnah. Jangan sekali-kali berpaling. Ya, kerana Al-Quran dan As-Sunnah itu diturunkan untuk kita umat manusia. Semua kita boleh akses. Semua boleh kita merujuk kepadanya. Ya. Tapi sayang, ya umat Islam berpaling daripadanya kebanyakannya. Mereka tidak ya mengambil faedah daripada apa yang tersimpan, terkandung dalam Al-Quran dan As-Sunnah. Baik. Kemudian yang telah engkau ajarkan kepada seorang dari makhlukmu, dan yang engkau rahsiakan adalah ilmu ghaib di sisimu. Jadi ada nama Allah yang Allah ajarkan, Allah terangkan tentang dirinya, ada yang Allah simpan, yang Allah rahsiakan. Ya.
Jadi kalau kita belajar tentang kaedah-kaedah nanti dalam Tauhid Al-Asma' was Sifat, nama-nama Allah itu tak terhitung banyaknya. Kerana apa? Setiap nama Allah Ta'ala itu di antara kaedahnya adalah sifat Allah. Ya, dan setiap sifat Allah itu tidak semestinya nama Allah. Jadi perbahasan tentang nama lebih luas daripada perbahasan tentang sifat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kerana nama itu automatik sifat, maka banyak luas perbahasannya. Ya. Sebab itu kita kena belajar tentang perkara ini. InsyaAllah ada kesempatan panjang umur, ya, barangkali kita akan mempelajari hal yang paling utama itu, iaitu ilmu berkaitan dengan ma'rifatullah, mengenali Allah, menerusi nama-nama dan sifatnya sesuai dengan petunjuk Al-Quran dan As-Sunnah. Baik. Agar dan engkau rahsiakan dalam ilmu ghaib di sisimu. Jadi dengan semua itu aku memohon agar engkau menjadikan Al-Quran sebagai pententeram jiwaku, hatiku, cahaya di dadaku, pelipur kesedihanku dan pelenyap kegelisahanku. Jadi di sini kita sandarkan kepada Al-Quran di dalam memohon doa. Ya, Al-Quran itu sebagai, ya, pententeram jiwa. Sudah tentu. Ya, Al-Quran dia adalah hudan linnas. Al-Quran adalah syifa, penyembuh. Kerana membaca dengan pemahaman, pasti kita akan dapat menggali faedah yang tak terhitung sampai hari kiamat. Tak pernah, ya, tak pernah, ya, kering daripada ilmu. Sentiasa ada ilmu dan tambahan-tambahan baru. Dan Allah berikan pada setiap orang yang mentadaburi Al-Quranul Karim, pasti dia akan mendapat banyak hikmah dan pelajaran serta faedah. Ya. Cahaya di dadaku, Al-Quran adalah cahaya. Ya. Pelipur kesedihan, ketika kita berada dalam kesedihan, maka Al-Quran itu sebagai ubat, memberikan khabar gembira, janji-janji daripada Allah SWT, maka mengembirakan jiwa yang sedih, yang sulit dan seumpamanya. Ya, dan pelenyap segala kegelisahanku. Quran menjelaskan hidup ini adalah ujian, ya, sebagai bentuk untuk menguji sejauh mana iman kita benar atau tidak kepada Allah. Ya, dan jika kita berjaya dalam ujian tersebut, apakah ganjaran yang akan kita raih? Allah Ta'ala terangkan tentang khabar gembira, busyra lakum, khabar gembira bagi kamu fil jannah. Ya, dan diterangkan sifat-sifat syurga yang sangat menakjubkan, sehingga orang-orang yang membacanya akan rindu sekali pada syurga, tak sabar untuk dia kembali dan memasuki syurga Allah yang dipersiapkan untuk orang-orang yang bertakwa. Baik, ini maksud. Jadi dalam sekali maksudnya. Kalau dihuraikan, diperincikan, tentu lebih luas perbahasannya. Lalu ada yang bertanya setelah Nabi SAW membaca atau mengucapkan doa ini, wahai Rasulullah, bukankah lebih baik kami menghafalnya? Ya, lalu beliau SAW menjawab, tentu orang yang mendengarnya hendaklah menghafalnya. Jadi ini Nabi SAW menjelaskan, hafalkan doa ini. Dan para sahabat ketika mendengar hadis ini, sungguh mereka tahu sekali tentang betapa luasnya cakupan makna yang terkandung di dalam doa ini. Ya, apakah tidak? Doa ini dimulakan dengan apa? Yaitu kesedaran diri. Ya, sedar tentang hakikat diri kita adalah hamba. Hamba tunduk, taat, patuh dan sangat berharap, berhajat kepada Allah. Ya, maka itu merupakan pintu, ya, untuk kita membuka dapatnya rahmat daripada Allah, bantuan, pertolongan, perlindungan, penjagaan, agar Allah memberikan kita ketenangan, kelapangan dan dapat bersabar di dalam menghadapi segala ujian, musibah. That's the power of doa. Ya, jadi doa ini adalah ucapan, ya, daripada ungkapan-ungkapan yang diajarkan oleh Nabi SAW. Jadi Islam mengajar doa itu adalah dalam bentuk ucapan, penghayatan hati. Ya, disertai kesungguhan dan pengharapan, baru doa. Kalau hanya sekadar berfikir, itu bukan doa. Ya, ada orang kata berhati-hati. Apa yang kamu fikirkan, apa yang kamu rasakan dalam hati, itu adalah doa. Bukan. Doa ni adalah pengucapan, ya, diucapkan dengan lisan. Ya, datang terbit daripada hati dengan pengharapan, dengan kesungguhan, berharap, baru nama doa. Sebab doa tu ada syarat dia, ada komponen dia. Bukan kata berhati-hati, apa yang anda fikirkan itu adalah doa. Tak. Fikiran, dia bukan doa. Ya. Lintasan, dia bukan doa. Ya. Bila dia dikeluarkan dalam bentuk lisan, dalam bentuk ucapan, ya, susunan kalimat-kalimat, faktor hati itu adalah kekuatan dia untuk pushing factor, kesungguhan, kemahuan. Bila kita ucapkan, itu baru nama doa. Doa tu ada suara. Ya, ada rangkaian dia. Ucapan-ucapan yang diucapkan dan ada kaedah-kaedah dia.
Ya, jadi kena faham. Sebab ada orang yang mengajar dalam ilmu pengurusan, dia terkena penyakit cara orang kafir berfikir. Ya, di antara kaedah tu yang dia ajar tu, ajaran yang tak betul ni, ajar sesat. Oleh pakar-pakar motivasi orang kafir, orang barat. Jadi berhati-hati. Ya, dia terpengaruh dengan cara pemikiran itu. Apa kaedah yang dia pelajari itu? Oh, dia tertarik, terpengaruh, terkesima, rasa hebat dah belajar law of attraction. Undang-undang ketertarikan. Ya, positif, negatif. Berhati-hati dengan apa yang anda fikirkan. Kerana apa yang anda fikirkan itu adalah doa. Tak. Doa ni ucapan. Bukan apa yang anda fikir itu doa. Bukan. Setelah dia diterjemahkan dalam bentuk permohonan dan permintaan, sesuai dengan aturan, baru dinamakan doa. Ya. Terpengaruh dengan buku-buku yang ditulis oleh orang-orang barat. Law of Attraction, ya, NLP, Neuro Linguistic Program. Ada sisi positif, tapi sisi negatif ni kena tapis dengan Quran dan hadis. Terpengaruh dengan buku The Secret oleh Rhonda apa nama tu. Rhonda apa tu. Kalau tengok video tu, Masya Allah. Ya. Video orang kafir bawa pendapat itu, pendapat ini, tokoh-tokoh itu yang semuanya orang-orang yang kafir kepada Allah. Berbangga mereka dengan program-program seperti itu. Padahal Quran dan hadis ada pada mereka. Ini pentingnya akidah, pentingnya manhaj. Ia terkesima dengan istilah-istilah yang asing daripada Islam. Ya, Masya Allah. Ini berbahaya. Ya, khususnya ilmu law of attraction dan NLP itu, ya, hendaklah berhati-hati. Banyaknya perkara-perkara yang boleh menanggalkan akidah dan tauhid atau tauhid. Begitu juga kaedah-kaedah lain. Ya, seperti dipelajari kaedah Reiki. Ya, yang datang daripada inisiator dia orang Jepun yang melakukan meditasi, yoga dan sebagainya, dapat ilham kononnya syaitan. Oh, saya dengan menghadiri kursus Reiki, saya lebih khusyuk dalam solat, lebih tenang jiwa saya. Itu semua pembohongan syaitan. Habis kamu baca Quran tak tenang, baca hadis tak tenang. Ini tipu daya. Ya, ini banyak. Ya, praktik ini dilakukan oleh orang yang seorang Muslim. Ya. Lalu ramailah orang yang menghadiri seminar mereka itu. Berhati-hati dengan anda. Apa yang anda rasa itu adalah doa. Apa yang anda fikir itu adalah doa. Bukan. Ya, doa ni begini. Bila ada ucapan sesuai dengan aturan, maka dia adalah doa. Ya. Jangan terpengaruh dengan ajaran-ajaran daripada orang kafir yang terkeluar daripada akidah itu. Ya, ini kena berhati-hati. Sebab itu penting yang kena ada kemantapan ilmu akidah, kena faqih. Ya. Tapi kadang-kadang orang yang terlibat dalam itu adalah orang yang latar belakangnya agama. Lagi berbahaya. Sebab orang mempercayai mereka. Ya, kemudian disulam dengan ayat Quran dan hadis. Ayat Quran dan hadis itu untuk membenarkan tadi apa yang mereka lakukan yang diambil daripada orang-orang kafir tadi, seperti law of attraction, ya, NLP dan sebagainya. Dan banyak lagi kaedah-kaedah yang mereka ajarkan. Masya Allah. Sungguh kenapa jadi demikian? Ya, kerana tidak kukuh, tidak tahqiq dalam hal yang berkaitan dengan akidah. Sebab itu wajib belajar akidah ni. Tauhid tadi, tauhid ar-rububiyah, al-uluhiyah, al-asma' was-sifat, dan perincian-perincian dia. Ya, tak cukup hanya belajar basic. Beriman pada Allah, cukup tak kat itu. Allah itu adalah Rabb. Ya, Allah adalah, ya, mentauhidkan Allah dari sudut ar-rububiyah saja. Tidak ada Tuhan melainkan yang Allah. Yang menciptakan semua adalah Allah. Tak cukup di situ. Ya. Kenapa? Kalau itulah cara pemahamannya, seperti menterjemahkan la ilaha illallah, tidak ada Tuhan melainkan Allah, orang kafir pun juga beriman seperti itu. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunna Allah. Jika kamu tanya orang kafir itu, siapa pencipta langit dan bumi, pasti mereka akan kata Allah. Ya. Tapi di mana kesalahan mereka? Yaitu mereka tidak menegakkan ubudiyah kepada Allah. Mereka mengambil sekutu-sekutu. Ya, mereka mengambil, ya, ajaran-ajaran yang asing daripada Islam. Ini penting. Ya. Kemudian yang kelima, doa daripada hadis Abu Bakrah radhiyallahu anhu. Rasulullah SAW bersabda, di antara doa yang bermanfaat bagi orang yang sedang ditimpa kesusahan, kesulitan, kepayahan, baca doa ini. Allahumma rahmataka arju, fala takilni ila nafsi tarfata ain, wa aslih li sya'ni kullah, la ilaha illa anta. Ikut. Doa ni pendek, boleh baca.
Allahumma Allahumma rahmataka arju rahmataka arju fala takilni ila nafsi fala takilni ila nafsi tarfata ain tarfata ain wa aslih li sya'ni kullahu wa aslih li sya'ni kullahu la ilaha illa anta. la ilaha illa anta. Baca apa dia? Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ain wa aslih li sya'ni kullahu la ilaha illa anta. Ya Allah, aku mengharapkan limpahan rahmat-Mu. Ya, kita memohon limpahan rahmat kepada Allah yang tak terhingga. Maka janganlah engkau serahkan yakni urusanku kepada diriku sendiri walaupun sekelip atau sekejap mata. Perbaikilah seluruh urusanku. Tiada Rob yang berhak diibadahi selain Engkau. Dimulakan dengan pengharapan, permintaan, permohonan kepada Allah. Dengan menyandarkan kepada Allah itu Dia Maha yang melimpah rahmatnya. Allah Maha Kaya. Ya. Kemudian kita membuat penegasan, maka janganlah engkau serahkan urusanku ini kepada diriku sendiri. Ya. Jadi faedah daripada doa ini adalah yang pertama, memohon rahmat Allah. Hanya kepada Allah kita berserah. Kemudian menunjukkan pergantungan sepenuhnya kita sebagai hamba yang berhajat dan bermohon di bawah penjagaan Allah Ta'ala secara sempurna. Ya. Iaitu setiap saat kita sangat berhajat kepada pertolongan dan bantuan daripada Allah. Ya. Kita harap penjagaan Allah. Ya, kerana kita ini tidak memiliki daya dan upaya. Ada banyak perkara yang berlaku di luar kawalan kita. Kita tidak mengetahuinya, tapi Allah menjaga kita. Betul kan? Kadang-kadang naik kenderaan, tiba-tiba ada benda jatuh daripada atas. Ya, tiba-tiba ada batu, besi dan sebagainya. Ya, Allah selamatkan kita, jaga. Selisihnya 1 saat saja. Bergerak kereta sesaat ke depan, jatuh sebongkah batu daripada flyover. Ataupun jalan yang ke atas tu, flyover. Ataupun jalan apa? Atas panggil apa? Flyover yang cross tu. Jalan atas dia panggil apa pun istilahnya. Ya. Jalan tu je jantas, flyover ataupun jalan yang ke atas tu. Ya. Tu. Ya. Allah selamatkan kita. Sebab apa? Sebab kita berdoa kepada Allah seperti doa ini. Jadi kita ini bukan bergantung kepada diri sendiri. Ya. Kerana kita tidak memiliki kemampuan melainkan kemampuan yang diberikan oleh Allah. Contoh, kita berhajat kepada Allah agar Allah sentiasa beri bimbingan, beri keinginan untuk sentiasa memohon doa kepada Allah. Ya, ada orang yang seusianya tak pernah minta kepada Allah. Ini kan berada dalam situasi yang sungguh merugikan, bencana bagi dia. Tak pernah tergerak hati dia untuk memohon kepada Allah. Tak pernah dia berdoa, membaca apa saja dalam aturan kehidupan dia. Dia bangun tidur, dia tak baca apa-apa. Nak tidur pun dia tidak baca apa-apa. Dia bersin pun dia tak baca apa-apa. Dia nak masuk tandas pun tak baca apa-apa. Ketika nak makan pun dia tak baca apa-apa. Ya. Apatah lagi yang berkaitan dengan berdoa khusus untuk minta petunjuk, minta hidayah, diangkat seluruh musibah yang melanda. Ya, dia hanya bergantung semata-mata pada usaha fizikal yang dia mampu buat. Ya, seolah-olah dia tidak memiliki Rabb yang mengawasi dan memperkenankan seluruhnya. Jangan jadi seperti kisah pemilik 2 kebun dalam surah Al-Kahfi itu. Sehingga dinasihati oleh kawannya yang beriman. Ya, ucapkanlah la haula wala la quwata illa billah. Ya, ingatkan. Dia merasakan usaha dia semua ni. Hebat dia, cerdas dia, pintar dia. Ya, segala jerih payah yang dia usahakan, ini semua hasil titik peluh saya ni. Maka dengan itulah saya jadi kaya seperti sekarang. Ya, saya tak harap bantuan pada sesiapa pun. Saya bersusah payah dengan modal yang ada pada saya. Ya, akhirnya saya berjaya dan bergaya. Itu ucapan orang yang sombong. Sepatutnya dia sandarkan pada siapa? Allah Ta'ala yang memberikan saya kesedaran. Allah bimbing saya untuk saya buat perubahan. Allah banyak membantu. Semuanya ini min fadlillah. Ya, semuanya adalah daripada rahmat daripada Allah. Kebaikan yang Allah berikan kepada saya. Tu syukur, alhamdulillah. Ya, itu sepatutnya.
Ya, kemudian perbaikilah urusanku. Tiada Rabb yang berhak diibadahi selain engkau. Ditutup doa ini dengan iaitu ya memohon agar tetap istiqamah di dalam menjadikan Allah Ta'ala sebagai Rabb yang diibadahi. Sibuk macam mana pun, kaya macam mana pun, berpangkat, berjawatan bagaimanapun, berada di kedudukan yang tertinggi macam mana pun, tetap sebagai seorang hamba tanpa sebarang kekurangan, tanpa sebarang kelalaian, tetap melakukan ubudiyah kepada Allah, tetap taat kepada Allah. Jangan jadi seperti sebahagian besar manusia, bila mereka hebat, berjawatan, kaya, memiliki pangkat, gelar dan seumpamanya, hidup mereka berubah, bertambah jauh daripada Allah, sehingga bersin pun dah malu nak sebut Alhamdulillah. Tukar pula perkataan, bersin, excuse me. Ada tak orang begitu? Ada. Sampai bersin pun sebut seperti itu. Malu nak sebut di khairat ramai, kerana di situ ada orang-orang kafir rakan dia. Malu nak sebut begitu. Malu nak sebut insya-Allah. Malu nak bagi salam ketika mana di situ ada kaum muslimin dan bercampur bau dengan orang kafir, malu. Tukar kalimat. Good morning, good afternoon, how are you everybody? Masya Allah. Nak sebut Allahu Akbar, Subhanallah, keras lisannya. Nak sebut Allah pun tak sebut dah. Oh my God, oh my God. Lagi parah dia kata apa? Gosh. Tu tasyabuh orang kafir. Kenapa kamu nak kata oh my God? God tu istilah semua agama pakai. Kita ada Allah, langsung sebut Allah. Berat lisan nak sebut, nak zikir mengingati Allah. Ini penyakit. Jadi boleh kita kenal seseorang itu sama dia dekat atau tidak dengan Allah, tengok ucapan-ucapan yang dia ungkapkan. Ketika melihat sesuatu yang takjub, melihat sesuatu yang mendatangkan ketakutan dan kekhawatiran, apa yang disebut? Masya Allah, Astaghfirullah, Subhanallah, Alhamdulillah. Tengok, kalau kebanyakannya bila dia berbicara, satu pun tak keluar kalimat itu, yang keluar apa dia? Oh my God, oh amazing, great, superb, excellent. Tak salah ucapan itu, tapi mesti disandarkan pada Allah. Allahu Akbar, Subhanallah, menakjubkan ciptaan Allah. Asbab dia buat ucapan itu di khayalat ramai, khusus orang kafir melihat, Masya Allah, dia nampak uniknya seorang Muslim. Ada kalimah-kalimah yang special untuk dia, spesifik dia sebut, yang mereka tidak memilikinya. Asbab ucapan itu barangkali terbuka hidayah untuk dia masuk Islam. Nampak tak? Ciri khas seorang Muslim di mana pun dia berada, dia tetap ingat kepada Allah. Menjadi seorang yang tawaduk, tunduk, patuh dalam mengingati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini dia. Tiada Rabb yang berhak diibadahi selain engkau. Dalam ucapan, dalam perbuatan, dalam tindakan, dalam niat, dan seluruh apa yang dia lakukan, semuanya dia kembali kepada Allah. Jadi hadis ini merupakan doa yang sangat agung. Maka hafalkan, ingatkan dia, praktikkan. Kemudian doa yang keenam, ini adalah doa yang pendek, daripada Anas bin Malik radhiyallahu an. Dia berkata, apabila seseorang yang sedang menghadapi perkara yang menyusahkan, Rasulullah SAW berdoa. Dia mengajar doa ini, dan Nabi SAW sendiri yang berdoa. Semua doa-doa ini memang diucapkan, diamalkan oleh Nabi SAW. Kemudian diajarkan, disampaikan kepada umatnya untuk diamalkan. Apa doanya? Ya Hayyu Ya Qayyum birahmatika astaghith. Ini kan bertawasul dengan nama-nama Allah yang indah di awal doa. Ya Hayyu Ya Qayyum, wahai zat yang maha hidup lagi terus menerus mengurus makhluknya. Birahmatika astaghith, dengan rahmat engkau ya Allah aku memohon pertolongan. Kita bertawasul dengan nama-nama Allah. Di antara nama Allah yang agung adalah Ya Hayyu Ya Qayyum. Ini dua nama Allah yang paling agung daripada sekian banyak nama-nama Allah setelah nama Allah sendiri. Faham? Sebab tu ayat yang paling agung dalam Quran ayat apa? Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah maha hidup, Al-Qayyum, terus menerus mengurus makhluknya. Allah itu berdiri sendiri, tak bergantung pada hamba-Nya.
tak bergantung pada makhluk ciptaannya. Makhluk ciptaanlah bergantung sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi menjelaskan tentang nama Allah yang Maha Agung, Maha Hidup, Al-Hayyu. Ya. Dan terus menerus dalam mengurus makhluknya. Cuba lihat alam ini berjalan sesuai dengan aturan. Ya, Allah memerintahkan para malaikat ya untuk melaksanakan tugas-tugas masing-masing. Sehingga alam ini berjalan sesuai dengan aturannya, sehinggalah waktu yang ditetapkan Allah akan ya, atur dengan aturan yang lain. Apabila sampai ya peristiwa kiamat dan begitulah seterusnya. Jadi hadis ini juga dalam riwayat yang lain, dalam redaksi yang lain ya, yaitu apabila dilanda keresahan atau kesusahan, Rasulullah SAW membaca doa ini. Dan hadis ini diriwayatkan oleh Ibnu Mas'ud. Jadi hadis ini datang daripada dua riwayat, daripada Anas bin Malik radhiyallahu an dan juga Ibnu Mas'ud radhiyallahu an. Baik, baca. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghith. Nampak tu? Senang tak? Baca Rumaisah. Tak jumpa buku surat? Jumpa. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmati astaghith. Bi rahmatika astaghith. Ya Hayyu, Al-Hayyu. Salah satu nama Allah Al-Hayy. Ya. Yang Maha Hidup. Ya Qayyum, berdiri sendiri terus menerus dalam mengurusi ya makhluknya. Jadi kita menyebutkan nama Allah yang di situ terkandung sifat Allah. Ya, Allah dia Maha Hidup. Ya. Dan kita makhluk ini mati. Ada hidup, ada mati. Awal tiada, kemudian ada, kemudian tiada, ada balik. Allah Ta'ala selama-lamanya. Ya. Dia yang awal, dia yang akhir. Ya. Dan Allah menguruskan seluruh aturan kehidupan sampai selama-lamanya. Ya. Sampai ke negeri akhirat selama-lamanya. Ya. Jadi ini adalah doa yang sangat agung. Doa yang terpendek. Dan doa ini dapat mengangkat segala kesulitan dan kepayahan. Jadi jika tidak mampu untuk membaca doa-doa yang panjang tadi, maka sekurang-kurangnya doa ini menjadi ya ucapan lisan kita dalam segala keadaan. Ketika kita diuji dengan kesulitan, kepayahan dalam urusan ya, contoh ya, kepayahan, minta tolong kepada Allah. Kita naik kenderaan kan, jam, traffic jam ya, ataupun nak cari parking susah, baca doa ni ya, kerana dia doa ini untuk memohon pertolongan kepada Allah agar diangkat kesulitan dan kepayahan. Ya, ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghith, menunjukkan dalam bab urusan parking pun kita bergantung kepada Allah. Betul kan? Ya, tidak ada satu pun walaupun kecil, semua kita bergantung kepada Allah. Kalau Allah tak izin, maka kita tidak boleh meraihnya. Contoh, nak minum air, ringan saja. Tapi kalau Allah tak izin, tiba-tiba tangan kita paralyzed. Ya, tak boleh nak angkat cawan. Walaupun ringan. Boleh berlaku tak? Boleh. Macam orang kena stroke umpamanya. Tangan kebas. Ya, kena penyakit gout. Ini semuanya kan, asalnya dia boleh mengangkat cawan yang ringan ini. Ya. Tetapi bila datang kesulitan dan kepayahan, nak angkat tangan pun tak boleh. Nak gerakkan jari pun tak mampu. Maka amalkanlah doa ini. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghith. Baik, doa yang ketujuh. Juga doa yang sangat pendek. Dari Asma binti Umais radhiyallahu anha, dia berkata, suatu ketika Rasulullah SAW bersabda kepadaku, mahukah kamu aku ajarkan beberapa kalimah yang baik untuk kamu ucapkan ketika terjadi musibah atau ketika kamu mengalami musibah? Yaitu pendek juga. Allahu Rabbi la usyriku bihi syai'a. Ikut. Allahu Rabbi la usyriku bihi syai'a. Kita menyebut Allah ya adalah Rabbku. Maknanya kita menyeru Allah Subhanahu Wa Taala, ya Allah, Engkau adalah Rabbku. Aku tidak menyekutukan sesuatu apapun dengannya. Ya. Dalam riwayat lain daripada At-Tabrani dia sebutkan, barang siapa yang tertimpa kegundahan, kesusahan, kesakitan atau kepayahan, bacalah doa ini. Jadi doa ini umum. Ya, bila umum jangan dikhususkan. Ya. Umum maknanya kita boleh terapkan di mana pun dalam situasi susah. Dan istimewanya hadis ini diajarkan oleh Nabi SAW kepada seorang wanita, Asma binti Umais radhiyallahu anha.
Cuba letak posisi wanita. Bila selalu dia akan mengalami kesusahan yang amat sangat. Wanita ni biasa di mana? Dia susah. Ketika nak melahirkan. Betul kan? Nak bersalin. Istilah bahasa kita bersalin. Nak beranak. Istilah orang kampung. Dia nak melahirkan anak sakit tak? Ini di antara doa baca. Ya. Jangan pergi reka-reka pula macam-macam bacaan. Yang petua itu, petua ini. Yang ini dia. Nabi SAW ajar. Ketika kamu menghadapi musibah, ya, mengalami kesakitan, kepayahan nak bersalin umpamanya, boleh baca. Sebab apa? Doa ini umum. Ya. Di mana keadaan pun baca. Ya, kesulitan dan kepayahan. Sama ada dalam bentuk musibah sakit atau musibah dalam urusan dunia. Sulit hidup, payah, miskin. Terdesak pada hari itu, tidak ada makanan umpamanya. Ya, risau. Ya, tentang apa saja, maka bacalah doa ini. Ya. Ataupun dalam riwayat lain disebut Allahu Rabbi la syarikalah. Sekali, Allahu Rabbi la syarikalah. Ingatlah. Cuba baca. Allahu Rabbi la syarikalah. Pendek saja. Ya. Iaitu penegasan bahawa Allah adalah Rabb kita dan tiada sekutu baginya. Ini maknanya apa ni? Kalimah la ilaha illallah. Dalam bentuk susunan bahasa yang berbeza, tapi maknanya sama. Penegasan la ma'buda bihaqqin illallah. Tidak ada Rabb yang berhak diibadahi dengan benar melainkan Allah. Kita tunduk, taat, patuh. Maka dengan itu Allah bermakna apa? Kita jaga hak Allah, Allah pasti akan jaga hak kita. Ini penjelasan, maksudnya begitu. Ya. Maka barang siapa yang mengucapkan ucapan ini, kata Nabi SAW, maka nescaya Allah Ta'ala akan menghilangkan semua kesulitan tersebut darinya. Jadi apa yang dijanjikan oleh Allah SWT pasti akan berlaku, akan tertunaikan. Cuma masalahnya banyak tidak berlaku. Sebab apa? Sebab masalah tauhid, masalah tak yakin, masalah tak percaya. Ya ke takkanlah baca ini boleh menyelesaikan masalah. Dia duduk ya ke begitu. Maka akhirnya tak berlaku apa yang dia minta. Akhirnya dia menyalahkan doa, akhirnya dia tinggalkan doa. Dia bergantung pada usahanya sendiri atau usaha orang lain untuk dirinya. Akhirnya Allah biarkan dia terkapai-kapai, tercari-cari. Ya, sebab itu langkah yang pertama untuk menyelesaikan segala masalah apa yang kita inginkan adalah kembali kepada Allah. Adapun usaha kita itu adalah asbab tambahan. Ya, mencari jalan, sebab dan musabab. Tapi jangan sekali-kali melupakan ya, tanggungjawab kewajipan yang pertama, iaitu mohon bergantung kepada Allah. Baik, doa yang ke-8, iaitu daripada Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Dia berkata Rasulullah SAW pernah bersabda, doa Zunnun, yakni Nabi Yunus AS, ketika berada dalam perut ikan nun, ikan paus. Ya. Doa ni masyhur. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tiada ilah yang berhak diibadahi selain Engkau, ya Allah. Maha suci Engkau, sungguh aku termasuk orang yang zalim. Ya, tidaklah seorang membaca doa itu untuk memohon sesuatu melainkan Allah akan mengabulkan doanya. Ya, kita sebut dalam ucapan ini, baru kita minta doa apa yang kita nak. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Baca. La ilaha illa anta, La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin. kuntu minaz zalimin. Tidak ada ilah yang berhak diibadahi selain Engkau. Maha suci Engkau, ya Allah, sungguh aku termasuk orang-orang yang zalim. Maknanya apa? Kita mengaku tentang kezaliman. Apa kezaliman kita? Iaitu melanggari perintah Allah, bermaksiat kepada Allah, lalai daripada perintah Allah, ya, berlengah-lengah, berlambat-lambat, bersambil lewa dalam panggilan Allah Ta'ala. Ya. Banyaknya kita alpa dan lalai. Maka dengan itu kita mengakui kesalahan-kesalahan kita. Ya, dengan itu kita berharap ya agar Allah menurunkan rahmat-Nya, diampuni dosa-dosa kita. Maknanya doa ini membersihkan diri kita terlebih dahulu, sebelum kita memohon apa-apa yang kita inginkan daripada Allah SWT. Khususnya yang sangat kita berhajat kepada Allah agar dimakbulkan. Kita ada urgent case, urgent request kepada Allah. Kita nak minta sesuatu yang urgent kepada Allah, maka langkah cepat untuk dikabulkan, sandarkan dulu dengan ucapan ini. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Maka dengan keyakinan yang penuh, pengharapan yang penuh, keikhlasan, kemahuan, pengharapan, maka Allah akan makbulkan.
Ya. Sebab ada ketikanya kita sangat berhajat, ketika itu dia selesaikan urusan kita. Permohonan kita Allah kabulkan. Contoh seperti apa? Seperti contoh, ya, berada dalam situasi yang sangat getir. Seperti berada di tengah lambungan ombak yang sangat kuat di tengah laut. Yang ketika awalnya pergi ke laut, tenang, lapang, tenang saja lautnya. Tiba-tiba datang gelora hujan ribut taufan. Geloranya barangkali beberapa meter ketinggiannya, melambung-lambung. Ya, kapal kita atau perahu kita ketika itu adalah saat kritis agar Allah selamat dalam lambungan ombak itu. Tinggi mana pun ombak terpelihara, tidak karam kapal atau perahu kita itu atau bot kita. Baca doa ini. Ya. Cuba lihat. Ya. Nabi Yunus alaihissalam bukan berada di permukaan laut, dalam perut ikan. Allah selamatkan Nabi Yunus alaihissalam dengan doa ini, menunjukkan betapa mustajabnya dengan mengungkapkan zikir ini kemudian diiringi dengan doa. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya. Maknanya merendahkan diri, mempasrahkan diri secara total bahawa Allah Taala adalah Rabb yang kita ibadahi. Tak akan mengambil selain daripada Allah, makhluk, hawa nafsu, harta benda, karier, pangkat, kedudukan, itu bukan Tuhan. Ya, tidak diutamakan itu. Yang diutamakan adalah Allah. Kerana Allah yang memberikan nikmat itu semuanya. Supaya kita jangan tertipu dengan nikmat anugerah Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kemudian doa yang ke-9, yaitu hadis Buraidah radhiyallahu an. Bahwasanya Rasulullah SAW mendengar seorang membaca. Ini Nabi SAW dengar pula. Ada sahabat Nabi SAW baca doa ini. Dia baca. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka antallahu la ilaha illa anta al-ahadus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, sungguh aku memohon kepadamu. Aku benar-benar bersaksi engkau adalah ilah. Yakni yang sebenarnya tiada ilah yang berhak diibadahi kecuali engkau. Yang Maha Esa, yang bergantung kepadanya segala sesuatu. Yang tiada beranak dan tidak pula diperanakkan. Dan tidak ada seseorang pun yang setara dengan dia. Mendengar bacaan doa itu, Nabi SAW pun bersabda, Walladhi nafsi biyadih, laqad sa'alallahu bismihi al-a'zam, alladhi idha du'iya bihi ajab, wa idha su'ila bihi u'ta. Demi zat yang jiwaku berada di tangannya, sungguh dia telah memohon kepada Allah dengan namanya yang paling agung, yang apabila dia dimohon dengan nama itu, pasti dia mengabulkannya. Dan apabila dia diminta dengan nama itu, pasti dia memberinya. Jadi di sini Nabi SAW membenarkan perbuatan sahabat Nabi SAW. Bila Nabi SAW membenarkan perbuatan Nabi SAW dan itu menjadi sunnah, maka itu dinamakan sunnah takririyah. Takrir. Nabi membenarkan. Sebab itu kadang dalam syariat, ada syariat itu datang menerusi perbuatan sahabat Nabi SAW dan Nabi SAW membenarkannya. Ya. Itu ketika Nabi SAW hidup. Ya, adapun sesudah Nabi SAW, maka tidak berlaku lagi perkara tersebut. Tidak lagi ada syariat baru. Ya, contoh dia kata dia dapat mimpi berbagai, maka dia gezet barang siapa yang mengamalkan doa ini dan sekian-sekian ini, amalan-amalan ini, maka dia dapat sekian-sekian. Itu sudah tidak berlaku. Ini hanya berlaku pada Nabi SAW ketika hidup. Kerana apa? Apa yang diikrarkan, apa yang diterima, apa yang diaccept oleh Nabi SAW, sama ada dalam bentuk pengakuan ataupun Nabi SAW diam, maka itu menjadi sunnah. Kerana Nabi SAW yang membenarkannya. Baik, boleh faham tu? Jadi ini adalah doa. Ya, doa yang diucapkan oleh salah seorang sahabat Nabi SAW. Maka Nabi SAW endorse, beri pengakuan bahawa doa ini sungguh. Ya, dengan ucapan doa itu, maka doa yang dipohon itu dikabulkan oleh Allah. Kerana apa? Di dalam doanya itu terkandung, iaitu bertawasul dengan nama-nama Allah. Jadi doa ini, ada satu doa yang terbaik dalam kita berdoa adalah doa yang datang daripada Al-Quran, doa yang datang daripada hadis-hadis Nabi SAW. Dan doa yang ketiga adalah doa yang kita panjatkan sesuai dengan apa yang kita inginkan. Tapi yang terbaik, yang cepat dimustajabkan adalah doa daripada Quran dan hadis. Kerana yang melakukannya adalah Nabi SAW dan terbukti mustajab. Maka kita ikuti. Ya, kita ambil faedah daripada mustajabnya itu. Dan bila kita mengikutinya, maka begitu juga kita akan meraih mustajab, di samping kita dapat pahala kerana menghidupkan sunnah Nabi SAW. Baik, doa yang terakhir yang ke-10,
Iaitu hadis Anas bin Malik radhiyallahu anhu lagi. Dia mengisahkan, aku duduk bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sementara seorang lelaki sedang berdiri mengerjakan solat. Setelah rukuk, sujud dan bertasyahud, dia pun berdoa. Yang salah satunya adalah kalimat berikut. Ini juga perbuatan sahabat kemudian dibenarkan oleh Nabi SAW. Bila dia baca doa ini, ya, dan bertasyahud, ketika bertasyahud, ya, tasyahud pada penghujungnya fil alamin innaka hamidum majid, kemudian dia baca, Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta al-mannan badi'us samawati wal ard ya dzal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inni as'aluka. Masya Allah, indah susunannya. Dan Nabi SAW memperkenankannya. Ya Allah, aku memohon kepada Engkau, ya, segala pujian hanya milik Engkau. Tiada ilah yang berhak diibadahi melainkan Engkau, yang maha pemberi, pencipta langit dan bumi. Wahai Zat yang maha besar dan maha mulia, yang maha hidup lagi maha mengurus semua makhluknya, sungguh aku memohon kepada Engkau. Ini adalah gubahan doa yang sangat indah. Doa yang mencakupi tauhid, kerendahan, pengharapan, ketundukan dan hajat yang, ya, kemuncak kepada Rabb. Iaitu indahnya. Jadi setiap doa hendaklah dimulai dengan apa? Ya Allah. Betul kan? Menyeru Allah. Allah dia maha mendengar. Ya Allah, aku memohon kepada Engkau. Ya. Segala puji hanya milik Engkau. Puji Allah. Ya. Nah, ini maknanya dalam bentuk apa? Doa ni dalam bentuk pujuk rayu. Betul kan? Merayu-rayu kepada Allah. Menunjukkan kita berhajat pada Allah. Menunjukkan kita ni adalah seorang yang rendah diri, tawaduk, tahu kadar diri kita hamba. Bukan dalam nada yang sombong. Tak. Ini menunjukkan kerendahan ketundukan seorang hamba yang sangat berhajat kepada Rabb-Nya. Kemudian buat pengikraran dulu. Engkau adalah ilah yang berhak diibadahi. Ya. Tu. Hanya Engkau saja kami ibadahi. Selainnya tak. Ya, kami kufur terhadap seluruh sesembahan selain daripada Allah Ta'ala. Ya. Kemudian disebut tentang, jadi antara sifat Allah itu dia maha pemberi. Ya. Dan dia ada, di antara sifat Allah adalah dia maha mencipta. Dia mencipta alam ini. Maha pencipta. Ya. Langit dan bumi semuanya adalah diciptakan oleh Allah. Ya. Kemudian merayu lagi, wahai Zat yang maha besar lagi maha mulia, yang maha hidup lagi maha mengurus semua makhluknya, sungguh aku memohon kepadamu. Jadi di antara nama-nama Allah yang maha agung itu adalah Al-Hayyu Al-Qayyum. Sangat efektif untuk diperkenankan doa. Ya. Sungguh aku mohon pada Engkau. Nak mohon apa ni? Sebutlah nak minta apa. Angkat kesulitan, datangkan kemudahan. Ya, jadi dengan doa-doa inilah kita baca khususnya ketika sekarang, agar Allah angkat COVID itu. Agar Allah selamatkan kita dan ahli keluarga kita, jiran-jiran kita, kaum muslimin daripada musibah COVID-19. Selamat kita daripada terkena. Khususnya kita keluar daripada rumah, berada di tempat keramaian, ya, pergi ke tempat kerja, balik daripada tempat kerja, jangan lupa baca doa ini. Ya, ketika solat, pada kedudukan mana? Tahiyat tadi, sujud, ataupun setelah solat. Ataupun sambil bawa kereta tu baca siap-siap doa. Sampai ke tempat kerja pun baca. Ya, agar Allah selamatkan kita dan orang lain. Ya. Sebab COVID itu adalah, dia juga adalah makhluk Allah. Jadi kita langsung minta pada Allah, jangan minta pada makhluk. Itu insya-Allah Allah jaga kita. Ya. Sebab itu kita lihat dalam perubatan Islam menggunakan ruqyah ini. Dia bukan hanya menyembuhkan penyakit ruhiyah dan penyakit apa? Ruhiyah dan jiwa, tak. Dia juga merawat penyakit jasadiah. Contoh macam penyakit kanser, boleh dirawat dengan ayat-ayat Quran dan hadis, doa-doa tadi. Penyakit apa saja, sebab Quran sebut syifa, huwa syifa. Quran itulah penyembuh. Ya, sebab apa? Yang mendatangkan penyakit Allah Ta'ala. Bila kita minta pada Allah tanpa sebab musabab duniawi ni, perubatan ke, perubatan moden ke, perubatan tradisional ke, dengan doa itu Allah sembuhkan. Kerana Allah memiliki, ya, perintah kun fayakun, selesai. Nampak tak? Betapa banyak keajaiban berlaku. Ya, doktor kata kamu ni dah tak ada harapan lagi dah. Kanser kamu ni dah tahap, ya, pendek saja usia, bawa balik rumah lah.
tapi dia ada Rob yang maha mendengar permohonan. Ya, doktor sesuai dengan kemampuan dia. Ya, maka kita langsung saja memohon kepada Allah dan melakukan sebab-sebab. Kadang-kadang perkara yang kita buat tu tak masuk akal dalam ilmu perubatan, tapi sembuh sakit kita. Contoh apa? Salah satu jalan untuk sembuh penyakit dengan memperbanyakkan sedekah. Betul kan? Macam mana sedekah tu boleh menyembuhkan sakit? Sakit jantung, ya, sakit darah tinggi. Ya. Tengok penyakit fizikal sebelum ni. Baca Fatihah, sembuh orang gila. Bukan gila biasa-biasa ni, gila yang tahap maksimal. Sehingga diikat tangan kaki, dipenjarakan dia. Baca Fatihah saja sembuh. Sebab apa? Sebab Allah itu yang maha penyembuh. Allah yang mendatangkan sakit. Dia berhak boleh mengambil sakit bila-bila. Nampak tak? Tak masuk akal tu. Kalau guna akal, sebab tu agama ni dia bukan guna akal. Akal tu nombor 2. Nakal dulu. Kalau Allah dia menyebutkan perkara itu pasti berlaku dengan kehendak dia, maka akan berlaku. Kun fayakun. Sebagaimana kisah Nabi Ayub AS, 18 tahun diuji oleh Allah dengan sakit. Bagaimana sembuh? Allah perintahkan hentak kaki je. Urqut birijli. Birijli. Hentak kaki kau kat tanah, hentak. Keluar air, mandi dan minum. Sembuh sakitnya selama 18 tahun tu. Tak payah jumpa doktor. Tabib zaman itu pun tak boleh nak sembuh kan. Tak pula ikhtiar barangkali macam-macam. Tapi Nabi Ayub AS, tawakalnya, sabarnya, redanya, syukurnya, ya, tetap dia menjadi hamba yang taat, seorang rasul, jadi contoh teladan. Setelah berjaya mengharungi 18 tahun, menjadi teladan yang berguna bagi kita, ya, dengan taat tanpa gagal walaupun diuji. Setengah orang putus asa. Ya Allah, aku ni dah taat pada Engkau sejak sebelum balik sampai sekarang. Tak butuh-butuh ujian aku ni, ya Allah. Kenapa? Disebut ugah begitu. Tak kaya-kaya, tak sedang-sedang. Ya, jatuh bertimpa-timpa, musibah demi musibah. Nampak tak? Akhirnya dia kecundang. Akhirnya dia mengkufuri, ya, segala ujian Allah. Akhirnya dia sesat, kufur kepada Allah. Binasa dia di dunia, binasa dia di akhirat. Wal-iyazubillah. Jadi kita ada Allah. Jangan takut pada COVID. Dia adalah makhluk Allah. Takut kepada yang mendatangkan COVID itu, iaitu Allah Ta'ala. Allah mengingatkan kita, kembalilah kepadaku, wahai hamba-hambaku. Ya. Qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim. Katakanlah wahai hamba-hambaku yang melampaui batas. Kita ni melampaui batas. Allah uji dengan berbagai musibah pun masih degil, masih lena, masih lalai, masih lara. Macam-macam ucapan, ungkapan kita semua tak menunjukkan untuk mendapat limpahan rahmat Allah turun. Ya, bahkan makin banyak musibah demi musibah. Betul kan? Makin banyak musibah. Tengok baru berlaku gempa bumi yang terkini di mana? Sulawesi, Pulau Sulawesi. Musibah saja. Ini negara jiran, banyaknya musibah negara dia. Ya, negara kita musibah dalam bentuk lain pula. Ya. Macam-macam musibah. Banyaknya ahli maksiat berani dengan terang-terangan mengisytiharkan maksiat mereka. Ya. Cuba lihat keberanian orang sekarang. Masya Allah, benda yang Allah larang itulah yang dia nak tunjuk-tunjuk pada orang. Ada orang lelaki nak jadi perempuan, ya, ada orang perempuan nak jadi lelaki. Macam-macam. Tengok perlakuan, penampilan wanita di zaman sekarang, banyaknya menyerupai lelaki. Padahal dia wanita. Ada pakaian khusus untuk dia, uruf dia, tapi mengambil pakaian orang kafir. Pakai seluar jin ketat, pakai t-shirt. Ya, tapi tengok perempuan. Bukankah perempuan itu ada ciri khasnya? Pakailah pakaian seperti mana pakaian wanita yang terbaik di atas muka bumi. Siapa? Para sahabiah, yang di dalamnya termasuk isteri Nabi SAW. Ya, afdalun nisa'il jannah, sebaik-baik wanita di syurga siapa? Ya, Khadijah bintu Khuwailid, ya, wa Fatimah bintu Muhammad, wa Asiyah imra'atu Fir'aun, kemudian wa Maryam, ya, ibunya Nabi Isa AS. 4 ni teladan kamu. Khadijah binti Khuwailid radhiyallahu anha, isteri Nabi SAW, pembuka ahli syurga. Anaknya Fatimah binti Muhammad SAW. Ketiga adalah Asiyah. Yang ketiga adalah Maryam alaihissalam, ibunya Nabi Isa alaihissalam, wanita solehah, abid, ahli ibadah.
menjaga harga diri, tak pernah disentuh oleh lelaki, Allah uji dia dengan ada anak tanpa seorang suami. Allah mempertahankan dia. Ya, menerusi anaknya yang lahir bercakap, berbicara, mensucikan daripada tomahan tuduhan jahat orang Yahudi. Yang keempat siapa? Asia. Ya, isteri kepada Ibrahim itu Fir'aun. Nampak tak? Suami paling jahat di atas muka bumi, mengaku jadi Tuhan, tapi isterinya beriman dengan Nabi Musa AS. Allah muliakan dia. Inilah contoh terhadap wanita yang wajib dicontohi. Khususnya siapa? Ni, bagi kita umat Nabi SAW, isteri dan anaknya. Dan isteri-isteri Nabi SAW yang lain. Khusus Aisyah radhiyallahu anha, pemuka ahli ilmu di kalangan sahabat Nabi SAW, Ummul Mukminin. Tapi wanita di zaman sekarang, contoh mereka siapa? Selebriti, artis, orang-orang kafir barat. Ya, tengok penampilan mereka jauh berganda. Tak sedar itu adalah maksiat. Ya, berpenampilan tapi tak berpenampilan wanita muslimah, mencontohi orang-orang yang tidak disuruh untuk mencontohi. Ya, tengok dalam segi penampilan, pakaian, tutur bicara, pergaulan, Masya Allah. Maka bagaimana Allah tak turunkan musibah? Orang lelaki pun sama juga, 2 kali 5 lah. Ya, orang lelaki kejahatan dia, kemaksiatan dia lain pula. Ya, macam-macam. Jadi hendaklah kita kembali kepada Allah, berjalan di atas syariat Allah, berjalan di atas aturan Allah. Maka dengan itulah maka Allah akan angkat, ya, sedikit demi sedikit atau sekaligus musibah yang menimpa kita. Ya, pelbagai musibah sangat mengkhawatirkan, sangat menakutkan. Ya, banyaknya musibah. Ya, banyaknya orang yang berbohong, banyaknya orang yang tidak amanah, banyaknya orang yang menipu, banyaknya orang yang menzalimi orang lain, macam-macam. Ya, sehingga menimbulkan Allah uji musibah, kesulitan dalam urusan dunia. Susah, sulit, payah. Dan inilah zamannya. Ya, semoga kita dapat kembali kepada Allah dengan ya tunduk taat pada perintah Allah dan menghidupkan sunnah Nabi SAW dengan doa-doa yang diajar oleh Nabi SAW, menunjukkan pergantungan kita yang sangat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu alam. Selesai sudah 10 doa yang hendaklah kita berusaha untuk membacanya. Tidak boleh mengamalkan semua, jangan ditinggalkan semua. Ya, dan di antara yang paling mudah seperti hasbunallah wa ni'mal wakil, atau Allah ya Rabbi la usyriku bihi syai'a, ya, atau ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Itu yang pendek. Yang panjang sedikit yang di awal mula-mula, yaitu la ilaha illallahul azimul halim, la ilaha illallah rabbul arsyil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ard, ya, wa rabbul arsyil karim. Dapat yang ini pun sudah memadai. Tapi lama-lama sedikit dah biasa dengan doa itu, tukar dengan doa-doa yang lain. Khususnya doa yang ketiga, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal bukhli wal jubni wa dhala'id daini wa ghalabadir rijal. Doa ni. Ya, dalam zikir pagi petang ada, tapi dalam lafaz yang bentuk berbeza sedikit. Tapi sama. Ya, hafalkan. Ya, tak hafal, baca dulu ikut teks. Lama-lama insya-Allah autopilot Allah masukkan dalam ingatan kita. Sebab itu minta pada Allah, doa kepada Allah, ya Allah berikanlah aku mudah untuk menghafal, mudah untuk mengingat dan mengamal. Dua benda ni. Ya. Kemudian yang ketiga barulah dan berkongsi menyampaikan pada orang lain. Itulah dia dinamakan ilmu yang bermanfaat. Untuk diri kita dapat diamalkan, untuk orang lain dapat disampaikan. Wallahu a'lam. Segala kebaikan semuanya kembali kepada Allah. Kita bersyukur di atas nikmat yang Allah kurniakan sampai saat ini. Ya, kita mengucapkan alhamdulillahillazi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Insya-Allah panjang umur. Kita akan memasuki bahagian yang terakhir pada bab yang keempat, iaitu syubhat sekitar doa dan ruqyah yang menyebabkan orang meninggalkan doa-doa dan yang berkaitan dengan ruqyah. Mereka berpaling sepenuhnya. Ya, seolah-olah mereka hilang kepercayaan atau tak percaya. Itulah kebiasaan yang berlaku. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Semoga Allah Taala ya menerima seluruh amalan-amalan kita dan dipermudahkan untuk kita mengamalkan apa yang telah kita pelajari. Dan Allah menghimpunkan kita kesemuanya nanti di negeri akhirat, negeri yang ya
yang kita idam-idamkan, iaitu dapat bersama dengan Nabi SAW di dalam syurga Firdaus, turut bersama dengan pengarang kitab ini yang banyak memberi faedah kepada kita menerusi kitabnya ini, iaitu Syekh Dr. Abdullah bin Ali Al-Juaistin hafizahullah ta'ala, ma'al ladina an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wallahu a'lam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.